Okey, pertamanya tujuan PC pada hari ini ialah untuk menyampaikan hasrat mesyuarat Jemaah Menteri. Mesyuarat Jemaah Menteri pada 7 Ogos 2019 iaitu semalam telah meneliti semua pandangan termasuk yang dibangkitkan di media masa sejak seminggu lalu mengenai isu pengenalan tulisan khat dalam mata pelajaran Bahasa Melayu kepada murid sekolah rendah tahun 4 mulai tahun 2020 di SJKC dan juga SJKT. Saya rasa itu perlu diperjelaskan bahawa isu ini timbul pada pelajaran Bahasa Melayu tahun 4 di SJKC dan SJKT, tidak melibatkan SK. Kerana takut orang salah faham, diingatkan ini melibatkan sekolah kebangsaan. Tidak, ini hanya pengajaran Bahasa Melayu di SJKT dan juga SJKC. Okey, pengenalan tulisan khat ini bukanlah sesuatu yang baru diperkenalkan pada hari ini ataupun oleh pentadbiran saya. Kerana terdapat beberapa persoalan sinis dan beberapa teguran yang mengatakan mengapa tiba-tiba saya memperkenalkan khat ataupun kenapa Kementerian Pendidikan Malaysia out of the blue perkenalkan khat dalam Bahasa Melayu. Ingin saya tegaskan, ini bukanlah inisiatif baru yang diperkenalkan oleh pentadbiran baru ini, tetapi ianya sebahagian daripada silibus KSSR yang telah ada dan dimulakan pengkajiannya semenjak 2014 dan telah mula dilaksanakan pada 2017. Cuma berkaitan buku darjah 4 ini dalam jadual KSSR akan dilaksanakan pada tahun 2020. Jadi dia bukan sesuatu yang baru kita perkenalkan. Okey. Tetapi ianya sebahagian daripada KSSR yang telah ada sebelum ini dan dijadualkan pada tahun 2020, dan proses penyediaan silibus ini, proses penyediaan isu khat ini yang telah disediakan semenjak tahun 2015. Dia mulakan KSSR 2014, tetapi proses ini daripada 2015 telah melibatkan pakar-pakar dan juga pihak-pihak yang pelbagai di dalam penyediaannya. Dan kita tahu bahawa ini telah timbul profesor pada UPM, NUTP dan juga pelbagai pihak yang telah dilibat uruskan dalam penyediaan khat tersebut. Sehubungan dengan itu, Jemaah Menteri telah memutuskan supaya pengenalan khat ini diteruskan seperti dirancang dengan mengambil kira beberapa langkah penyesuaian yang berkaitan. Jemaah Menteri dalam keputusannya telah meminta saya untuk membuat penjelasan bahawa pengenalan khat ini akan dimuatkan di dalam 3 muka surat di dalam buku teks Bahasa Melayu darjah 4 SJKT, SJKC. Di samping itu, Jemaah Menteri juga menetapkan supaya Jemaah Menteri juga menetapkan supaya pengenalan tulisan khat ini dilaksanakan secara pilihan dengan guru diberikan kuasa untuk membuat kreativiti mereka mengenai kaedah pelaksanaannya di bilik darjah masing-masing. Jemaah Menteri juga secara sepakat bersetuju agar pengenalan tulisan khat ini tidak akan dinilai dalam apa-apa ujian dan peperiksaan, kerana memang ia tidak termasuk dalam ujian dan peperiksaan. Sekali lagi saya perlu terangkan bahawa mata pelajaran khat jawi ini tidak masuk periksa dan juga ujian. Jangan nanti sebut lain, terutama ada akhbar yang kata saya cakap benda lain. So akhbar lain semua kata tak ada, no exam, no test. We don't want other things to appear there. Okay, kita berharap juga melalui keputusan yang dibuat oleh Jemaah Menteri ini, isu pengenalan tulisan khat tidak lagi dibangkitkan secara tidak tepat sehingga menimbulkan kekeliruan ramai. KPM dari semasa ke semasa akan terus mengadakan sesi libat urus dengan semua pihak dan demi kebaikan semua pihak dan demi manfaat sistem pendidikan negara. Terima kasih. Ya. The subject is it's not a subject. First, it's not a language. 不是教育玩，
Chow yi se su fa. Jangan tersilap nanti kata Chow yi wen, bu se Chow yi wen. Ta se Chow yi se su fa. Okay. It's not a subject, it's not a language, and it's not a subject. It is only kita kata activities within Bahasa Malaysia subject, Bahasa Melayu subject in standard 4 for SJKC and SJKC. Tolong perkenalkan diri dan agensi. Ya. Dia tidak masuk dalam peperiksaan dan tidak ada ujian. Ya. Secara pilihan, anda kata kabinet keputusan secara pilihan. Ya. Ia tidak diwajibkan di dalam peperiksaan dan di dalam ujian. So the teacher can choose not to teach it or the student choose not to learn it. It is in the book, but it is up to the teacher to use their own creativity. Ya. Dia terserah kepada guru. Ya. Tetapi yang penting tidak masuk dalam periksa dan tidak masuk di dalam ujian. Are you Yeah. going to Asal daripada millennial, Yeah. does this mean the teacher can opt not to teach the part at all if they don't want to? It's up. Ya. Okey, dia tidak dimasukkan dalam periksaan dan dalam ujian dan ia diberikan secara pilihan. Okey. Can we move on? Asyik soalan tu sampai 4-5 soalan? Tak. Okey, kita kena faham. Ini buku darjah 4 di SJKT dan SJKC. Dia termasuk dalam pelajaran bahasa Melayu. Ya. Dan ianya tidak dimasukkan di dalam periksaan dan juga di dalam ujian. Maksudnya tak diwajibkan lah. Ya, okay. Ya, setuju. Dia sebahagian daripada aktiviti di dalam pelajaran bahasa Melayu. Ya. Dan ianya bertujuan untuk memperkenalkan. Tujuan dia tulisan khad ini memperkenalkan kepada warisan bahasa Melayu itu sendiri dan juga kepada warisan negara. Dan kita tahu bahawa tulisan khat ataupun jawi bukanlah sesuatu yang asing dalam bahasa Melayu dan di dalam negara kita. Jadi kita akan perkenalkan mereka ini dengan perkara yang dekat dengan diri mereka. Contohnya jata negara kita. Adanya tulisan jawi di situ. Banknote. Adanya tulisan jawi yang ditulis dengan khatnya tertentu di situ. Begitu juga kalau kita lihat pengisytiharan kemerdekaan, rukun negara dan lambang polis dan jata negeri-negeri juga terdapat tulisan. Jadi bukanlah sesuatu yang sesuatu yang baru ataupun sesuatu yang Arabisasi ataupun Islamisasi. Yang penting kita membawa kembali warisan, memperkenalkan anak-anak kepada warisan negara, kepada bahasa Melayu itu sendiri yang mempunyai sejarahnya. Dan begitu juga pada saya yang paling penting apabila kita melihat kepada jawi ini ataupun tulisan khat ni dia punya cara menulis lah kan. Cara menulis ialah supaya kita tidak terpisah daripada bahasa Melayu yang mempunyai sejarahnya. Your same answer. Yeah. Are you going to invite the Tamil and Chinese educational groups, including Dong Jiao Zhong, to participate in the DSKP decision-making process? You said that you want to review the Baru-baru ini, I think about 2 days ago, my deputy has engaged with most of them. Thank you. And are you going to invite them to participate in the policy making? Oh, of course. In the future, whatever we want to do, we will engage more, not only with them, but also with other NGOs, with other parties. And it is not new. I think in developing our new curriculum, this is an old curriculum. This is an old curriculum. We're going to introduce new curriculum in which we have received the report from our Jawatankuasa Kajian Dasar, and our Jawatankuasa Kajian Dasar has engaged with all stakeholders. And not only that, in many of our
regulations and our policies that we introduce, for example, our zero reject policy, our school drops, zero school drops policy ataupun keciciran sifar. We engage with a lot of NGOs, we engage with a lot of government agencies, non-governmental agencies, and individuals as well. Tak, asyik sini je, sini tak ada. Apa dia? Sabah Sarawak is still in Malaysia kan? Yeah. So according to according to the constitution, education is federal matter. Jadi apa-apa hal pun kita pelaksanaannya ialah di peringkat federal, dan seperti mana saya sebutkan, ini SJKC, SJKT kan. Okay. Okay. In process of drafting textbook and whatnot, normally politicians like me, we don't get involved. And political parties don't get, political parties don't get involved. It is the duty of the department or the unit in charge of the curriculum. They are the one who develop curriculum. And normally these people, they always engage with the experts. Experts matters. For example, they're dealing with geography. They will engage with academics, with people concerned with geography. When they are doing like Bahasa Melayu, they're developing Bahasa Melayu curriculum, they engage with all the pakar, the experts of Bahasa Melayu, with all the sastrawan, with all the academics. The same goes when they're developing other subjects. Experts will be engaged to make sure that it will be purely professional. Yeah, you never ask. Okay. In SK, they already have the Jawi. And it was not an issue in SK. The issue now only emerged when it was introduced at Standard 4. In next year, new printed book. But actually, it's not new. It was planned, just like I mentioned earlier, from 2014 and 2015, they finalized it. And this is part of the ongoing the ongoing KSSR that have been planned since then. Yeah. For SK, definitely it's already there. Yeah. No, the same people lah. Let Sumitra lah. Okay. Will action be taken against teachers who do not want to teach the art subject in BS? Why do you interested for us to take action? We don't want to force people. we are encouraging people to learn each other's culture and what more, something that relate to our bahasa kebangsaan. This is Monk's way that we would encourage people to appreciate the history of their nation. And furthermore, I think when it comes to education, we must make sure education will be a field where people mutually respecting each other cultures, and when you're talking about mutually acknowledging and respecting others, it should start with mutually knowing each other. Jadi di sini saya rasa yang lebih penting penekanan diberikan kepada unsur untuk kita saling menghormati kebudayaan dan warisan yang ada. Apatah lagi jikalau warisan itu sebahagian daripada bahasa kita. Saya ada ditanyakan tentang kenapa perkenal khat tak perkenal coding? Thailand perkenalkan coding, kita tak perkenalkan coding. Actually, for those who raise this concern, thank you very much. But I'm sorry, sir, madam, we have introduced coding since 2016. Di sekolah-sekolah kita akan berikan kepada wartawan semua, kepada media semua, bahawa kita telah perkenalkan coding semenjak 2016. Kita mula dengan tahun 6. Bilangan murid yang menyertai coding ialah 431,231, dan menjelang tahun 2020, semua sekolah rendah memang diajarkan coding long before Thailand. Dan ini akan memberikan manfaat kepada 1,317,493 murid.
Dan ini pun telah kita jawab di Parlimen oleh saya dan juga oleh Timbalan Menteri acap kali. Dan begitu juga kita ajarkan tentang asas sains komputer, reka bentuk dan teknologi dan lain-lain lagi. Jadi it's not issue that, why we are rushing for hard and not for coding. Coding is there. And actually we did not rush for hard. It's not something that I introduced overnight. Last night I've got dream and today I'm introducing it, or we came into the office and out of sudden me and Timbalan Menteri introducing. No, it's not our job as the ministers for that. What happened as the ministers, we are making sure that all the policies will take place. Jadi apa yang berlaku ialah semakan kurikulum KSSR ini telah berlaku semenjak 2014. Ia penerusan tentang apa yang telah berlaku. Dia bukanlah satu baru yang diperkenalkan. Kalau nak kenalkan sesuatu yang baru, biasanya kita tak akan ambil waktu pengenalan secara mengejut. Apa yang berlaku ialah kita ingin perkenalkan banyak perubahan, kita bawa melalui kita punya Jawatankuasa Kajian Dasar, seperti mana yang telah saya sebutkan. Mereka telah serahkan laporan dan laporan itu sekarang ini dibawa ke Makmal dan pada bulan 10 nanti kita akan cuba muktamadkan dan bawa kepada Kabinet. Kita tak akan melakukan keputusan segesa-gesa. Saya perlu tekankan ini kerana tanggapan orang ingatkan kami memperkenalkan Jawi sekarang sebagai dasar baru. Dia bukan dasar baru yang diperkenalkan. Ia merupakan subjek yang telah ada sebelum ini yang dijadualkan untuk dilaksanakan pada tahun 2020. Cuma satu perkara baru yang saya rasa worth sharing. Just now we had a meeting with Exco Pendidikan of all the states. Even those from Sabah and Sarawak came, and the whole morning we were sitting with them in a meeting. We have agreed on a lot of issues, and amongst others that I think worth to be taken to media and media worth to share it with the public is kerajaan-kerajaan negeri telah bersetuju dengan kita melalui Exco Pendidikan untuk memberikan tumpuan kepada mathematics dan sains. Kita dapat di sekolah rendah. Kerana kita dapati isu kurangnya orang mempelajari sains ataupun mengambil jurusan sains di peringkat tertiary ataupun di peringkat universiti adalah berpunca daripada kurangnya orang mengambil jurusan sains di peringkat sekolah menengah. Dan kurangnya mengambil sains di peringkat sekolah menengah, dia kembali kepada sekolah rendah, iaitu mereka tidak menguasai matematik. Dan menurut keputusan UPSR semenjak 2015 sehingga tahun 2018 kita dapati penurunan pencapaian anak-anak murid di dalam bidang matematik begitu ketara. Jadi ini perlu diatasi, maka kita lihat perlunya gerakan STEM yang kita telah umumkan pada awal tahun ini dalam amanat saya perlu dilipat gandakan dengan usaha sama daripada kerajaan negeri. Kita akan lakukan banyak aktiviti-aktiviti STEM yang berkaitan dengan matematik dan sains, dan juga kita akan menggalakkan kerajaan-kerajaan negeri untuk membantu sekolah-sekolah menganjurkan lebih banyak kelas-kelas tambahan di dalam subjek matematik dan sains kepada anak-anak murid di sekolah rendah. Dan tadi secara prinsipal, secara dasarnya, kesemua Exco Pendidikan telah bersetuju dan akan bawa pulang ke mesyuarat kerajaan negeri agar dapat dimasukkan di dalam bajet negeri masing-masing bagi tahun 2020. So, ini yang baru kalau saya nak perkenalkan. It's not hard. Hard is something, continuity of the previous curriculum. But if you ask me what new thing that I'm going to introduce at the moment, the abrupt thing that I've got agreement from the states is to make sure mathematics and sciences will be given priority at sekolah rendah. And we need support from kerajaan negeri, and we were very lucky, we were very fortunate that Exco Pendidikan, most of the educational Excos, they agreed with that and they will bring back to their mesyuarat kerajaan negeri to make sure certain allocation will be given to the effort for kelas tambahan untuk mathematics and science, and to allow more STEM movement to get involved in sekolah rendah. We want to make sure that the proficiency of mathematics and science amongst our sekolah rendah children would be improved in this coming years. Okey, dan benda itu kita akan lakukan bersamalah, dan kita harap untuk akhbar-akhbar yang ada sediakan akhbar dalam darjah could help us with that. Yeah? Okay, thank you. Thank you. Bye.
Okay.